sudut uh, pelaburan uh, satu perkara yang uh, dinantikan oleh pelabur ialah uh, reinvestment allowance uh, ini merupakan satu cadangan yang selalu ditimbulkan oleh mereka untuk pastikan iklim pelaburan negara kita ini terus baik. Ini adalah merupakan pelabur-pelabur yang telah lama melabur negara kita dan mereka terus, terus melabur dan mereka mahu supaya diberikan reinvestment allowance untuk tempoh tiga tahun akan datang. Ini satu perkara yang kami di MITI dan Maida alu-alukannya. Satu perkara lagi ialah berkaitan dengan PKS, lebih 10 bilion diperuntukkan dan satu perkara khusus disediakan 107 juta ringgit. Uh, untuk memastikan um, bahawa uh, MSC Master, uh, SMB Master Plan dapat dilaksanakan. Uh, ini penting uh, kerana menjelang tahun 2020, uh, uh, SMB atau PKS dijangka dengan peranan lebih besar lagi dalam ekonomi negara. Jadi PKS ini satu sektor yang cukup penting untuk negara kita. Satu lagi ialah ekspor uh, di mana Madrid diperuntukkan yang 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 memuaskan lebih 200 juta ringgit diperuntukkan kepada Madrid. Jadi yang pertama pelaburan, yang kedua ialah untuk ekspor, yang tiga PKS. Ya. Pada pandangan kami ini akan memungkinkan ekonomi negara kita uh, terus berkembang. Ini adalah sesuatu yang kita memang nanti nantikan dan ini ini adalah satu lambang negara maju. Banyaklah negara maju. Memang adalah dinamakan hospital wanita dan kanak-kanak. Jadi syukur Alhamdulillah memanglah kita nak banyak lagi tapi tak apa. Kita bermula dengan satu yang ada di Kuala Lumpur. InsyaAllah nanti kita akan tambahkan lagi bila ekonomi kita lebih baik. Tapi bagi saya itu adalah permulaan dan akan bermula November. November Kalau tengok tadi bajet dari segi uh, semua semua angle lah dalam pendidikan ini mendapat apa nama bajet sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, medikulasi, asrama penuh, co-curriculum, curriculum, pengajaran dan pembelajaran, uh, sukan. Jadi Dan uh, PM menekankan juga tentang uh, vocational tadi. Uh, mana saya amat berpuas lah bahawa uh, satu bajet yang menyeluruh untuk pendidikan. Saya ucapkan uh, terima kasih kepada Yang Amat Berhormat dan Menteri dengan pengumuman bajet untuk uh, KKLW sejumlah lebih daripada 10 bilion ringgit dan uh, ianya bukan saja untuk uh, pembangunan infrastruktur tetapi juga dari segi pembangunan lain seperti pembangunan usahawan, latihan kerjaya, uh, modal insan melalui MARA dan yang yang terbarunya adalah uh, pengumuman mengenai pem pembinaan rumah untuk generasi kedua luar bandar iaitu selain daripada FELDA iaitu melalui Fekra dan juga Rizda. Saya percaya ini bagi penduduk-penduduk belia di kampung Melayu tradisional. Salah satu daripada cadangan yang kita telah buat khususnya di dalam zero rating ubat-ubat yang pada masa dahulu cuma 4,000 jenis ubat yang telah dikecualikan sekarang diperluaskan kepada lebih kurang semua ubat yang perlu untuk pesakit dan ini ada impak yang besar terhadap kos rawatan khususnya di, di sector swasta. Di kerajaan kita tidak... resolve the cost. Tapi di dalam sektor swasta itu telah menjadi satu isu. Perkara ini akan dapat diselesaikan dengan tenungan pada hari ini. A initiatives given to my ministry, there a lot of initiatives for vocational training, for housing, and I think the housing uh, allocations were big this time around in terms of uh, preparing and uh, constructing uh, more affordable housing schemes for ownership, uh, helping out for deposits under Dato Rahman's ministry. So overall, uh, under the very very um, uh, challenging economic circumstances for next year, I felt that the budget was uh, realistic and it was uh, it was uh, it was good for for uh, the ministry and it's uh, some good incentives for young people as well. Saya tengok dalam keadaan uh, ekonomi hari ini. Uh, kalau ianya tidak menjejaskan perkara-perkara pokok seperti kebajikan untuk ahli anggota kita kesiapsagaan um, anggota dan juga ATM dan isu keselamatan tak diabaikan khususnya di Sabah. Saya percaya bahawa kita mampu dalam setahun ini memastikan apa jua yang diumumkan itu dapat menjadi satu kenyataan. Tetapi tindakan yang kreatif dan perancangan kita yang proaktif sebelum belanjawan ini memungkinkan um, pengumuman hari ini oleh Yang Berhormat Perdana Menteri meletakkan kementerian kepada di atas landasan yang saya rasa selesa